Tiada peniaga yang menjual ayam bulat melebihi harga siling ditetapkan iaitu RM9.40 sekilogram dalam tempoh 10 hari Ramadan. Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup, Datuk Seri Salahuddin Ayub menjelaskan libat urus secara bersama dengan Kementerian Pertanian dan Keterjaminan Makanan serta pemain industri akan dilaksana sekurang-kurangnya 3 kali seminggu bagi memastikan harga siling yang ditetapkan itu kekal hingga Aidilfitri nanti. Apa yang saya perhatikan bukan sekadar setakat ini peniaga-peniaga patuh kepada harga shilling RM9.40, tetapi masih ada lagi pasaraya-pasaraya besar yang boleh menjual serendah RM7.09. Ini sangat membantu sebenarnya. Beliau mengadakan tinjauan harga barangan keperluan di sebuah pasar raya di Batu Pahat. Datuk Seri Salahuddin turut beri jaminan bekalan ayam dan telur sepanjang bulan Ramadan dan Aidilfitri mencukupi.